Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, saya Nur Syafinas. Dekat sini saya ada buka ayam panggang madu dan ayam panggang percik. Kita beroperasi dekat tepi jalan besar Air Kuning berhadapan dengan Dobi Air Kuning. Kita beroperasi bulan puasa ni start daripada 4 petang sampai 7 malam. InsyaAllah kalau ada rezeki lebih, kita akan beroperasi selepas bulan puasa pukul 11:30 hari dah sampailah habis ayam kita. Okey, kita stesennya ayam panggang madu. Memang sedap, memang terasa madu dia sampai ke tulang. Kalau tak percaya, boleh tanya regular customer saya yang repeat. Lepas tu, second menu, ayam panggang percik. Ayam panggang percik, payahlah kita nak jumpa kat belah sini. Yang saya tahu, baru saya lah dekat sini ayam panggang percik. Ayam panggang madu ni daripada ayah mentua saya, dia pun berniaga dekat depan BHP Jelutong. Siapa yang lalu kawasan belah sana, bolehlah singgah beli dengan dia. Dan ayam panggang percik ni, resepi daripada turun-temurun ahli keluarga saya. Bolehlah cuba, insyaAllah tidak mengecewakan anda. Okay, untuk ayam panggang madu, kita ada dua jenis sos. Sos merah dan sos black pepper. Dua-dua korang akan dapat. Kalau untuk ayam panggang percik, korang akan dapat sos percik. Kalau nak lebih, boleh request. Tak ada masalah, tak ada charge pun untuk korang. Janji korang puas hati. Okay, kalau korang nak tempah, boleh ambil nombor ni. Tempahan 011-5500-4941 dan 011-5351-4941. Apa-apa majlis, insyaAllah saya boleh buat untuk anda. Terima kasih.